Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, video kali ini kita nak bincang berkenaan dengan pengenalan kepada robot trading. Eh. So jangan ke mana-mana jumpa lagi selepas ini insyaAllah. Okey, so tajuk kita pada pada kali ini insyaAllah kita nak bincang berkenaan dengan uh, robot trading. Okay, so robot trading ni adalah uh, apa ni, uh, kita trade menggunakan robot ni eh? uh, dan khususnya adalah uh, trade crypto. Eh. Trade uh, uh, digital asset menggunakan uh, robot. Okay, So sebelum kita teruskan perbincangan kita berkenaan dengan tajuk ini insyaallah. Ya tuan-tuan semua seperti biasa Tuan-tuan boleh klik apa uh, ni baca dulu saya punya disclaimer di sini. Okey, mungkin boleh pause kejap uh, sebelum uh, kita teruskan perbincangan kita insyaallah. Okey, uh, so tuan-tuan semua sebelum kita teruskan eh perbincangan berkenaan dengan uh, robot trading ni, pengenalan pada robot trading ni, satu benda yang kita kena tahu uh, bila kita trade kripto Uh, di sana terdapat banyak platform ataupun uh, dalam istilahnya dipanggil exchange. Okey, exchange. Kalau di bursa ataupun kalau kita trade saham, uh, kita ada market kita eh uh, contohnya kalau di Malaysia kita ada Bursa Malaysia. Jadi kita trade uh, jual beli saham itu berlaku di uh, berlaku di Bursa Malaysia lah. Okey walaupun kita kita guna smartphone kita uh, guna app uh, uh, kita guna CDS account kita tetapi yang berlaku transaksi itu berlaku sebenarnya di Bursa Malaysia. Okey uh, untuk untuk kripto pula okey dia uh, apa ni dia berlaku pada platform-platform uh, uh, yang dipanggil sebagai exchange. Okey exchange. Uh, okey uh, exchange yang, yang mana tuan-tuan semua Uh, kita boleh tengok eh senarai exchange yang uh, tersenarai okey uh, biasanya kalau kita nak tengok uh, apa ni apa-apa berkaitan dengan kripto eh antara website utama uh, yang kita uh, kena rujuk adalah coinmarketcap.com eh uh, coinmarketcap.com okey di sana disenaraikan uh, apa ni semua exchange yang yang lah dekat coinmarketcap Uh, yang menjadi rujukan uh, utama lah antara rujukan utama di dunia ni dan uh, apa ni selain daripada exchange exchange tu maksudnya tempat kita berjual uh, beli crypto eh. uh, selain daripada maklumat tentang tentang apa ni uh, exchange tentu semua juga boleh tengok eh dari segi kripto so sendiri eh so berapa jumlah kripto yang ada sekarang ni juga disenaraikan dalam dalam website ini. So kalau kita tengok dekat atas ni maklumat dia kripto yang sekarang ni tersenarai adalah RM17,144. Dan, dan dia sentiasa bertambah tuan-tuan eh dari semasa ke semasa. Begitu juga dengan exchange. Okey kalau dekat uh, coin market cap ni disenaraikan 457. Okey so sekiranya tuan-tuan semua nak trade uh, coin Uh, pastikan uh, apa ni uh, exchange itu terdapat dalam senarai dalam coin market cap ni lah okey dan yang terbaiknya tentu tuan, tuan kena pilih lah uh, exchange yang berada di ranking ya. so kita boleh tengok ranking ni Okey dengan cara kita kita kliklah uh, exchange kat sini. Ah uh, yang ni uh, sebab saya dalam bentuk slide ni saya tak boleh nak klik. Okey tuan-tuan klik saja exchange dan dekat sini dia ada range dia lah. Dia, dia ada rank dia eh. Rank daripada nombor 1 Okay uh, Kalau tuan-tuan semua tengok dekat sini Nombor 1 dalam dunia sekarang ni Orang trade crypto adalah di Binance Okay di Binance uh, Kemudian uh, Yang kedua Di Coinbase Okay Coinbase Exchange Dan uh, seterusnya Dekat FTX Kraken eh, KuCoin uh, Ramai yang terlibat dengan KuCoin Huobi eh. uh, Global Okay pun ramai Okay uh, Cuma tuan-tuan semua Okey, uh, saya saya letakkan arrow di situ ada ada sebabnya. Okey, um cuma tuan-tuan semua kita kena ingat ni eh, di Malaysia ada badan yang mengawal selia eh transaksi ataupun mengawal selia uh, apa ni apa-apa uh, yang berkaitan dengan pelaburan ya. Eh. Jadi uh, antara badan yang memantau adalah Suruhanjaya lah. Okey, Suruhanjaya Sekuriti memantau aktiviti-aktiviti pelaburan ya. Eh. Jadi uh, kalau kita tengok dalam konteks di Malaysia. Kita ada beberapa apa ni uh, yang tersenarai. Nanti kita tengok eh, berapa exchange yang tersenarai. Eh. Kalau kita tengok dekat sini ada exchange 457. Eh. 457 exchange. Tetapi yang diiktiraf. Yang diiktiraf oleh uh, negara kita di Malaysia. Setakat ini hanya. Kalau tak silap saya ada 4 ataupun 5. Eh. Saya rasa 4 ni. Eh. Nanti kita tengok eh, selepas ini. Okay. Uh, Okey, tuan-tuan sebagaimana saya sebut tadi, uh, ranking yang pertama uh, exchange uh, di seluruh dunia sekarang ni okey adalah uh, dipegang oleh Binance. Okey, uh, tengok volume dia uh, tinggi dengan exchange uh, score dia 9.9 berbanding dengan nombor 2 ni 8.6, 8.5, 8.1 sourcesnya. Tapi Binance ini adalah antara yang uh, uh, adalah yang top lah. 9.9 dia punya score dia dengan volume dia 16 uh, apa ni? Apa ni? 16 apa ni? Uh, yang ni juta 16 bilion eh. Uh, 16 bilion. Kan? Betul kan? Okey, uh, liquidity dia, average liquidity dia, berapa-berapa Kita boleh tengok belakang, uh, semua lah dekat sini eh. Baik, uh, seterusnya tuan-tuan semua, kalau kita tengok uh, list of registered digital asset exchange, uh, maksudnya tempat berjual beli digital asset ataupun cryptocurrency yang di di di, di registered eh, yang di apa ni, yang didaftarkan di Malaysia sekarang ini ada empat. Okey, saya rasa yang ini updated version. Eh. Uh, updated list as of 7 Oktober 2021. Eh. Jadi ada empat lah, empat uh, apa ni, uh, exchange yang di, didaftarkan di Malaysia. Yang pertama, Luno Malaysia, Senang Berhad. MX Global, Senang Berhad. Synergy, Technologies... Malaysia, Senang Berhad. Tokenist Teknologi, Malaysia, Senang Berhad. Dan uh, <laughs> boleh dikatakan, uh, saya pun ada daftar jugalah eh uh, exchange, exchange ni eh uh, Dulu lah dulu eh Tetapi disebabkan sebab, sebab Saya sebut semalam Okay sebelum ni Dalam video se sebelum ni Saya kata Saya ada account Tetapi disebabkan Saya tak nampak practicality dia uh, Dari segi uh, Apa ni Kemudahan yang di, di, ditawarkan Dalam exchange ni Maka dia uh, Walaupun saya ada account Tetapi account saya tu uh, Saya tak Tak trade sangat eh Uh, Luno saya ada uh, Tokinis pun Awal-awal dulu saya dah register Tokinis uh, okay. uh, Tapi uh, Ok that, Tapi MX Global dengan Synergy ni Saya Saya rasa saya, saya tak, saya tak ada account ni eh. Ok uh, So, so tuan-tuan semua boleh tengok lah Dekat rujukan dekat sini SC.com.my Regulation Guideline semua ni Ok So boleh google je Baik Kita pergi ke tajuk kita yang sebenar eh. Uh, tajuk kita yang kita nak bincang kepada malam ini adalah Berkenaan dengan robot trading eh. So pengenalan kepada robot trading Tuan-tuan semua, -tuan, uh, tadi saya ada senarai kan, senarai exchange top 6 ataupun top 7 tadi. Uh, Huobi adalah antara exchange yang top 10 lah. Okey, Huobi adalah antara top 10. Okey, walaupun bagaimanapun dia belum diiktiraf di Malaysia. Okey, uh, dan juga uh, robot kita adalah robot Q yang kita gunakan pun uh, belum diiktiraf di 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 Malaysia. Saya di, dimaklumkan ataupun adalah ura-ura yang mengatakan bahawa uh, kedua-dua apa ni kedua-dua uh, entiti ini sedang berusaha untuk legalisasikan di Malaysia eh. cuba untuk daftar lah. okay uh, di Malaysia wallahualam uh, mungkin sesiapa yang ada maklumat boleh boleh komen di ruang komennya eh. uh, jadi uh, kita ada dua entiti uh, sebenarnya Royal, Royal Q ni. Uh, adalah robot okey so, Royal Queen adalah robot dan 4 ni adalah exchange tadi eh tempat kita uh, berjual beli eh uh, apa ni uh, digital asset kita ataupun cryptocurrency kita eh so selain daripada hobi uh, sebenarnya ada exchange lain eh, iaitu ada dua lagi iaitu uh, Binance iaitu yang yang pertama tadi yang yang berada di top uh, rank eh uh, apa ni dunia uh, Binance dan satu lagi uh, Coinbase eh. Coinbase Pro. Okey, pun uh, apa ni uh, boleh juga kita bindingkan eh. Uh, apa ni exchange tersebut dengan robot Royal Q. Eh. Okey, uh, tuan-tuan semua sekejap eh. Okey, Alright, so sekarang ni uh, disebabkan Malaysia uh, saya, kalau tak salah saya dalam bulan tujuh tahun lepas eh, tahun 2021 uh, Binance telah di di uh, apa ni uh, di sekat ataupun uh, telah di uh, Allah Alam di sekat ataupun di blok eh, daripada diakses uh, di access, eh, di, di, di Malaysia uh, maka uh, pilihan yang ada adalah Wobi lah Okay, pilihan yang ada adalah hobi. Okey, uh, wala bagaimanapun tuan-tuan kena take risk lah bila tuan-tuan terlibat dengan uh, robot trading ini menggunakan hobi dan juga Royal Queue, uh, ada juga kemungkinan yang mana uh, kerajaan akan block. Yang ni possibility yang saya kena bagi tahu kepada tuan-tuan semua sekiranya tuan-tuan uh, nak terlibat, jadi ini adalah antara risikolah. Tapi jangan bimbang, jangan risau sekiranya SC ya, mengeluarkan uh, amaran dan sebagainya blok dan sebagainya biasanya SC dia akan bagi tempoh lah untuk kita transfer duit eh, untuk kita keluarkan duit kita daripada platform-platform tersebut lah kalau case apa ni exchange uh, Binance dulu kalau tak salah saya dia bagi dalam masa 2 minggu untuk kita keluarkan ya. Eh. so sangat uh, sempat lah eh, untuk kita transfer everything lah, ya. Eh. ok so itulah uh, pengenalan berkenaan dengan uh, apa ni exchange dan juga robot ni. So, sebagaimana saya sebut tadi, Royal Q adalah robot. Okay, dan juga hobi ni adalah exchange. Eh? Di mana tempat kita deposit, tempat kita berlakunya transaction. Transaction itu tidak di, di, dilakukan di platform Royal Q. Eh? Tidak dilakukan uh, dalam platform robot. Tapi dia berlaku dekat uh, exchange kita. Eh? Kalau kita guna hobi, maka hobi lah tempat berlakunya transaksi itu. Eh? Dan uh, bila kita trade dekat hobi, maka adalah brokerage fee dia. Uh, apa ni yuran broker dia uh, yang mana kita kalau tak silap saya dalam 0.2% kot eh uh, 0.2% eh uh, eh bukan uh, berapa persen ya yeah, saya rasa 0.2 nanti kita nak check balik eh tapi sikit je lah eh tak banyak eh 0.2 eh uh, tak apa nanti saya check balik dan seterusnya eh uh, Royal Q okey uh, dia adalah robot dan dia hanya bantu untuk kita trade sahaja eh dia tak tak ada kuasa untuk ambil duit kita daripada hobi. Okey, uh, tak pernah dilaporkanlah Royal Q ni ambil duit eh lesapkan duit dan sebagainya eh. Uh, dia tak pegang aset ataupun duit kita eh. Dia hanya berfungsi untuk uh, bantu kita dan dari, dari segi trading, jual beli uh, kita nak hold dan sebagainya, maka kita set dekat robot Royal Q lah. Okey, uh, dan Royal Q ni dia akan trade mengikut setting yang dibuat. Okey. So nanti uh, saya akan tunjuklah dari, dari segi dari segi practicality macam mana kita nak set dan sebagainya. Okey, dari segi interface dia, function dan sebagainya kita akan bincangkan dalam video-video seterusnya. Uh, seterusnya tuan-tuan, sebagaimana saya sebut dalam 5 uh, step eh, lima langkah uh, apa ni? Uh, langkah yang ketiga kalau tak silap eh, uh, iaitu kita kena bayarlah uh, kos ataupun yuran eh tahunan sebanyak USDT 120. Okey, tu yuran setahun dia lah eh. Okey. Yang mana yuran tersebut hanya sekali sajalah eh, dibayar masa setahun. Okey, sebanyak 120 USDT uh, dan uh, satu lagi kos iaitu yuran setiap keuntungan eh ambil dalam 20%. sekiranya kita untung 1 US dollar dia akan ambil lah dalam 20 sen eh. Uh, uh, 0.2 uh, US dollar lah walaupun uh, kita nampak macam banyak tetapi sebenarnya uh, kalau kita faham eh, tentang transaksi ni seperti yang dah biasa uh, uh, kita akan nampak sebab transaksi berlaku banyak tuan-tuan dalam setiap hari maka dia akan akumulit dan insyaAllah tuan-tuan eh, akan nampak lah betapa signifikannya. dia eh, uh, apa ni uh, profit eh? walaupun tak banyak setiap kali transaksi tu uh, tuan-tuan kalau nak harapkan trading guna robot ni nak dapat uh, 10% sehari ataupun 10% peman uh, secara one off kita jual itu saya rasa agak uh, tak praktikal eh? Uh, robot ni dia akan jual beli dan dia ambil untung sikit saja eh? Uh, biasanya kita set dalam 1.1% 1.3% eh? Uh, bila untung je kita kita buat exit eh? dan uh, turun kita beli bila dia naik kita buat exit eh? naik sikit je kita exit dan exit kita itu ataupun uh, apa ni kita sell itu sell dengan keadaan kita profit nah eh? okey walaupun setiap kali kita sell itu hanya 1%, 1.3% tetapi uh, bila kita akumulat dan kita akan nampak resultnya eh resultnya okay, uh, so cost uh, Okay, uh, so bila kita bercakap tentang yuran ini dan juga uh, apa ni perkara-perkara yang melibatkan Royal Q ini sebenarnya kita kena sedar bahawa uh, di sana terdapat risikolah okey risiko sekiranya Royal Q ini uh, contohnya di blacklist ataupun tiba-tiba uh, dia punya pengurusan dia apa ni buat hal dan sebagainya maka sebagaimana saya sebut tadi duit kita berada di uh, exchange hobi ya eh? ataupun digital asset kita basically berada di hobi uh, duit kita yang ada di Royal Q Okey, sebenarnya hanyalah yuran tahunan sebanyak 120 USD dan juga uh, kita punya duit minyak eh. Oh, saya lupa nak sebut dekat sini duit minyak eh. Uh, yang mana duit minyak tu adalah ni lah untuk cover uh, yuran setiap keuntungan ini. Uh, so kita letak kita that's why saya uh, saya saya bagi tahu untuk kita transfer dalam 140 ataupun 141 yang mana 120 ni adalah kos untuk yuran tahunan dan another 20 USDT adalah untuk kita cover uh, yuran untuk setiap keuntungan yang kita ni lah. Okay, so 20 USDT tu untuk cover yuran uh, keuntungan ini sebenarnya sikit, uh, sorry, sebenarnya banyak lah. Uh, banyak dan lama lah kalau kita kalau kita masukkan duit kita dalam seribu dalam exchange Huobi okay? Uh, dan kita transfer 120 dulu USDT ke 140 ke, ke Royal Q kita akan ada lagi modal kita dekat uh, exchange ni untuk kita trade Okay. Uh, dan uh, apa ni yang 141 tu ataupun 140 tu sebenarnya dah dikira dah, eh yuran setiap keuntungan eh uh, so apa ni eh, dipanggil duit minyak tuan-tuan eh uh, fuel punya apa ni fee eh jadi setiap kali kita untung, kita dia akan tolak 20%. Setiap kali untung, dia akan tolak 20%. Um, dan uh, bila banyak sangat keuntungan kita buat, ya, duit minyak kita akan sikit-sikit uh, habis. Okay? Dan kita kena top up lah. Okay? Kita transfer sikit. Eh? Mungkin 20 USD lagi. Eh? Masuk ke ni untuk kita cover duit minyak. Okay? Uh, keuntungan Okey nanti setting nanti kita akan bincang lah, dari segi uh, subbin mode subbin mode real time settlement dan sebagainya. Okey nanti kita bincang kemudian. Okey yang mana setiap keuntungan itu okey kalau kita set uh, subbin mode real time settlement dia akan uh, dia akan uh, apa ni uh, profit itu dia akan settle terus eh. So kita akan dapat dalam bentuk USDT malihlah. Okey. Ha uh, so benda ni kita boleh monitor kita boleh monitor uh, dengan uh, jelas ok uh, so saya dah saya dah kaji setiap transaksi tu eh, bila berlaku saya tengok chart apa sebenarnya berlaku di sebalik nombor-nombor tu dan ternyata memang betul lah apa yang di di, di, di apa ni uh, uh, apa yang kita kita trade itu dia tak ada tak nampak lah eh, sebarang penyelewengan uh, dalam robot-robot Q dan juga platform ataupun exchange Huobi ya yeah. Okey tuan-tuan semua, uh, saya kira itu saja pengenalan untuk pertama uh, untuk untuk apa ni pengenalan berkenaan dengan robot trading ini. So insya-Allah kita akan bincang lanjut eh berkenaan dengan perkara ini dalam video yang seterusnya eh. Okey, uh, saya ada post sebelum ini berkenaan dengan cara setup robot trading. Uh, so tuan-tuan kalau berminat, uh, tak ada paksaan. Okey, sekiranya tuan-tuan semua nak belajar lebih lanjut boleh follow step ni daripada step pertama sehingga step kelima uh, dia punya dia punya link dan sebagainya saya dah sertakan dalam ruangan uh, ruangan description di bawah tuan-tuan boleh tengok dan boleh klik saja dan kita ada support uh, support uh, channel okey crypto smart Mind. dan jangan lupa subscribe channel uh, smart Mind academy untuk input yang seterusnya insyaallah saya sedang mencari satu seorang uh, sorry 1000 orang uh, pertama untuk untuk bersama saya dalam smart Mind team tidak ada sebarang komitmen tak ada bayaran apa pun tuan-tuan So ini uh, saya akan guide, saya akan cubalah guide eh kalau sesiapa yang berminat, uh, kalau tak berminat pun tak apa eh. Uh, saya tak ada paksaan apa pun eh. Saya pun uh, apa ni, uh, tak ada apa pun eh. Just just nak bantu sajalah. Sesiapa yang berminat boleh join sama. Uh, satu lagi saya nak pesan pada rakan-rakan kita yang nak join perkara ni, pastikan tuan-tuan semua tahu dulu eh hukum berkenaan dengan cryptocurrency eh. Tahu dulu apa hukum eh. dan pandang ulama dan fatwa semasa sebelum terlibat dengan kripto eh, digital asset ini. Saya kira itu sahaja untuk kali ini tuan-tuan. Uh, nanti kita akan bincangkan lagi. Uh, sebenarnya banyak benda dalam kepala ni saya nak share tapi disebabkan waktu yang yang yang, yang apa ni uh, menjadi kekangan kita. So insyaallah saya akan share next masa semasa insyaallah. Ah uh, wallahu alam. Terima kasih tuan-tuan. Uh, kita jumpa lagi dalam video-video seterusnya -video insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi